Baik, kita nak teruskan uh, perkongsian di Malaysia hari ini. Ini berkaitan dengan kita boleh um, bangga sebagai rakyat Malaysia bagaimana ada seorang individu ini sanggup memang pergi ke ekspedisi yang sangat ekstrim. Suhu di bawah uh, negatif 35 bayangkan betapa sejuknya tu. Ekspedisi Fiarhaven Polar 2018 dan beliau merupakan satu-satunya rakyat Malaysia yang pertama mewakili negara dalam ekspedisi ini yang telah ditubuhkan sejak 1997 lagi. Kita nak bersama dengan Muhammad Khairizal Muhammad Khalif peserta ekspedisi di RT. Selamat pagi. pagi. Terima kasih bersama kami. Walaupun dah sampai ekspedisi ini telah tamat pada bulan April, tapi kita bawakan juga sebab perlu diwarakan kepada seluruh rakyat Malaysia bahawa ini adalah yang perlu, perlu dibanggakan dan difokuskan berkenaan dengan kejayaan rakyat Malaysia. Baik, Uh, ekspedisi Fearhaven Polar 2018. Yep. Um ini hmm. bukan cincangan ekspedisi sebab kabarnya uh, sejak 197 dia memilih 20, 20 orang yep. peserta seluruh dunia. Yes. Jadi macam mana um, pemilihan tu? Uh, dia, boleh dapat. Dia, hmm. dia ekspedisi ni dia nak bagi uh, orang biasa tahu, bukan orang yang hmm. yang yang orang yang, biasa peluang untuk pergi ke Artik. Hmm. Jadi setiap tahun dia akan buka tempoh untuk siapa-siapa saja boleh apply untuk sertai. So nak apply tu senang. Tapi lepas apply, nak orang undi you supaya dapat pergi. Itu yang paling susah. Jadi dalam... Macam saya dulu, saya bertanding dalam region Asia Oceania. So dalam tu ada Thailand, New Zealand, Australia, Vietnam, Malaysia, Singapura semualah. So you mesti dapat nombor satu vote. Kalau you dapat, you pergi. Kalau you tak dapat, tak dapatlah. Tapi so, macam mana nak pemilihan tu? Macam orang yang vote tu tak kenal tak kenal kan? Aha. Ha, jadi macam mana berdasarkan kepada apa? Dia bila you you dah register, hmm. you dapat link tu, you kena war-warkan kepada orang semua untuk cuba vote you. Hmm. So macam saya alhamdulillah lah saya berterima kasih kepada of course my parents dia memang tolong sangat vote sana sini. Hmm. And then Staroba, Star 8892 and then a uh, tempat kerja lama saya semua CIMB lah Malaysia Airlines semua. Hmm. Ramai-ramailah tolong war-warkan kepada semua orang untuk minta vote saya. Hmm. macam tu. Baik. Tapi difahamkan juga sebenarnya Harizal ni bermula latar belakang je dulu ada fobia dan sebagainya. Maknanya uh, aktiviti ekstrim tu bermula pada usia yang lewat juga 30-an. Saya kalau kata backpacking umur 13 tahun saya dah backpacking ha. lah. Tapi, Tapi lebih ekstrim, ha. mencabar pun diri pun tu. 30-an lah maknanya sebab hmm. saya dulu takut air. Hmm. Jadi kalau masuk semimpul pun takut sini ke saya hmm. lari penal lah. lah. Yang takut pernah lemas. Masuk hmm. dalam umur 4-5 tahun. Jadi saya rasa saya nak cabar diri saya sampai bila saya nak takut. Hmm. Jadi saya buat masuk white water rafting. Hmm. So saya cabar diri saya daripada takut air itu dengan buat rafting yang memang lagi mencabarlah untuk air itu kan. Hmm. Dan setelah itu alhamdulillah saya sampai sekarang dah jadi guide rafting pun. Wow. So you boleh you kalau apa-apa yang you takut tu you face the fear then Okey. Baik. Saya nak, nak nak kongsikan tadi sempat berbual dengan Rizal kan bahawa di sana bayangkan nak pergi ke Arctic tu uh, mungkin boleh ceritakan sikit pengalaman yang betul-betul mencabar untuk sampai ke point tu. Dia tak ada training. So, of course macam kita ni tak biasa dengan huskies atau anjing ke kan? So, you pergi sana you sampai je, okey Rizal itu anjing-anjing you nama Miko, you ambil pakaikan dia punya harness, bawa kereta sled tu, terus 300 km lah. Susah so, hari 80 km macam tu. Cuma so macam mana? So memang is like masa dia mula kata ha, ambil anjing tu kita lah. Like, oh I've never experienced dog. Macam mana ni? Oh. Pergi je ambil. So pergi lah ambil. So masa saya sampai ke anjing tu saya macam eh, be good to me, be good to me takut kan. Tapi lepas tu naturally you just face your fear, you buat and then you hari pertama memang susah sebab dia pasang kereta tu, dia terus bawa all the things mm -hmm. naik sampai naik bukit. Hari pertama tu naik bukit, jadi memang naik gunung pun mm -hmm. sebenarnya. Hmm. Jadi penatlah. lah. Yeah. Sambil anjing tu tarik, kita kena tolak. Dan oh, suhu yeah. 30, minus 35 semua. Tapi nasib baik lah, jaket semua minus 35. Juga. Baju ni hanya untuk berapa suhunya? Baju ni, dia panggil pola parka. Mm -hmm. So, yang best ada bendera Malaysia kat sini yeah. lah, Buat pertama kali tu. Uh -huh. uh, baju ni kadang-kadang lapisan ke -6. Hmm, ni dah tebal ni, dah berat tapi lapisan keenam. So bawah baju ni, baju ni. Oh. Bawah baju ni ada mid layer, mid oh. mid layer, base layer all those thing lah. So oh. Tapi ini untuk suhu dekat 20 je kan. Dia macam basically tak? macam ni. Kalau oh. you pergi kat tempat sejuk, you hmm. kena pandai layering. So bila you rasa sejuk, you pakai lagi, pakai lagi. Okay. Bila okay. panas, you buka lagi. You tak nak berpeluh. Ya. Ah, ha, macam tu. Tapi dah dengan tak ada pengalaman, lepas tu dengan yalah suhunya kan, cabar cabaran tu memang sangat-sangat hebatlah. Yeah. Tapi dan akhirnya anda berjaya juga menamatkan bagaimana ketika itu? So. Uh, dia punya proudest moment tu bila you cross the line tu, dia bawa bendera Malaysia tu. Saya ingat lagi masa bawa bendera Malaysia tu, bendera Malaysia paling besar masa tu, orang lain tak bawa bendera oh, besar ya? tau. So, uh. so bila you nak cross the line tu, ada the VIPs, the wartawan seluruh dunia semua. Dari jauh you dengar dia jerit Malaysia. So they know our country tau. So memang macam ah bangganya. So bila sampai the end point dah cross, kalau ada video dia memang air kibar bendera, bila kameraman datang depan muka memang terus menangis, menangis lah memang tak tak ada kira apa dah memang you so proud lah masa tu ya. memang puas hati ya. dan kerja itu um, meletakkan Riza um, Rizal sebagai rakyat Malaysia pertama mewakili negara untuk ekspedisi ini tak pernah ya. lagi eh, ya, Malaysia tak ini di, uh, sebelum ni yang ada kelas negara pun uh, saya di Vietnam, seorang so this yeah, Malaysia first time lah dan anda telah berjaya meletakkan bendera Malaysia di logo. dalam logo tu ya. wow mungkin Selepas ni Rizal sendirilah kepada mereka yang ingin meneruskan kan. Ada lagi wakil Malaysia yang akan menelan ekspedisi ini? Ya. Uh, esok ataupun hari ini hari terakhir kalau nak undi. Ada sekarang ini 64 rakyat Malaysia tengah berentap dalam uh, region Asia Oceania ini untuk cuba dapatkan tempat. Hmm. Jadi kalau siapa nak boleh tolong vote tu pergilah fjallraven.com F-J-A-L-L-R-A-V-E-N.com slash pola. Cari situ, pergilah vote semua rakyat Malaysia. Vote dah. You boleh vote semua orang tau. So, vote lah semua. Bagilah dia orang peluang okay. untuk Next Next kali, dia. Rizal, uh, dia punya tu, www. Saya uh, punya? ekspedisi yang oh, nak kita vote. Oh, uh, -E mm. mm. slash pola. p o l a -R. Baik, yeah. okey. Terima kasih kita ucapkan kepada Muhammad Khaliza, Muhammad Halif, peserta ekspedisi di Artik dan Tanya. Dan Maksim. terima kasih kerana membawa nama Malaysia uh, dan meletakkan bendera Malaysia uh, dalam logo ini eh. kami pun bangga juga alhamdulillah uh, dan kita mendoakan juga ada lagi uh, legasi untuk ekspedisi ini di kalangan rakyat kita